Dah hujan, tak boleh sambung buat kerja. Hai Oreo, mana? Dah hujan, tak apalah, besoklah Rara semai. Sebab saya belum makan, saya nak makan dulu. Tak apalah, esoklah Rara buat semai biji benih tu kan. Hari ni Rara tak nak makan nasi, Rara nak makan tahu. Mana saya letak tahu saya ni? Lupalah. Banyak peti sejuk. Ni tahu saya. Malam Rara nak makan apa? Malam Rara makan mi goreng lah. Malam Rara makan mi goreng. Siang Rara goreng tahu 4 keping. Tahu hari tu Rara beli. Tan. Sedap ni, goreng panas-panas, makan depan TV. Oya kacak kentut. Dia suka main hujan tapi dia mandi tak nak. Pandangnya. Makanlah sayangku.
Tahu goreng dah siap. Jom makan. Jom makan. Jom kita menjajan. Yang ni ialah salah satu jajan legend yang Rara suka. Lain kali Rara beli pack besar. Pack besar harga dia dalam RM7 lebih lah macam tu. Yang ni saiz kecil RM3.20 ya. Tak silap Rara dulu harga dia RM2 lebih je. Sekarang dah naik harga. Kan? Dalam dia macam ni rupa. Sedap. Ini namanya sotong gula. Sedap bah. Serapa ya. Tapi sebelum Rara nak kemas sendiri, Rara nak masak untuk makan malam dulu. Seperti yang Rara cakap tadi, Rara nak masak mi goreng. Dan Rara tak tahu video ni akan jadi video pertama ataupun video kedua. Apapun, Rara nak ucapkan Assalamualaikum. Kembali lagi ke channel saya, Puan Rara. Ini ialah daun bawang yang sempat Rara ambil tadi kat belakang. Sebab Rara kalau buat mi goreng tak ada daun bawang memang kurang sedikit selera lah. Tapi kalau tak ada juga tak boleh nak buat apa. Dan ini ialah daun bawang hasil Rara tanam sendiri. Jadilah untuk satu kali makan. Sebelum Rara memotong-motong dia, Rara nak kemaskan dulu dia punya hujung-hujung yang tak cantik ni. Dan cuci dan potong. Jadi Rara potong je kasar-kasar sebab baru puas makan. Tapi kalau untuk tetamu, Rara tak adalah potong kasar-kasar macam ni. Sendiri makan tak apa. Untuk tetamu, Rara potong pendek-pendek sikit.
Dah siap mi goreng Rara. Siap. Rara memang suka makan toge banyak. Lepas tu sekejap motor lalu. Lepas tu toge Rara tak suka lembik-lembik, Rara suka dia masih rangup. Jadi Rara masukkan toge, lepas tu terus tutupkan api. Dah. Rara tak letak kicap tau, macam mana korang nampak dekat video ni. Memang Rara tak pakai kicap. Simple je. Tak ada telur, tak ada daging, tak ada apa. Simple tapi enak. Sendiri punya masak kan. Takkan nak tunggu orang lain puji. Saya dah sendiri puji. Dan saya paling suka mi goreng yang saya masak sendiri. Syukur Alhamdulillah. Dan jemput makan malam. Terima kasih kerana sudi menonton. Pada korang yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, share, komen yang manis-manis. Teruskan menonton video Rara yang seterusnya tanpa skip iklan. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.